So guys, so aku ada satu packaging baru sampai. So this one is a review hantar dari good folks, dari people dari Academy Malaysia lah. So kita akan buka dan aku buat review. Okay. Tapi ni bukan barang Academy atau mantap dia. Nampak kan punya. So ini ialah daripada XMunich. Dia tulis sini Gresca Munich. Letak dia pun mantap babe. A few moments later. A few minutes later. A few inches later. Kotak dia memang high quality babe. Apa tak buka dulu, tak peel dulu. Sama juga laminated grafik ni, grafik hitam kemudian laminatekan dengan gambar ni. XMunich lah. Futsal pasti sangat familiar pada yang tak biasa ataupun tak biasa dengan sukan ni. X logo untuk brand dari Spain. Munich ni adalah brand dari Spain, buatan Spain, kasut mereka berkualiti. So aku rasa satu privilege. Woi, kotak dia mantap babe. So ni Munich Espanya. So kotak laminated grafik tu ada macam warna hitam kan, tapi dia bersinar kan. XMunich. So let's see what inside. Mantap. Thank you. So ini dia punya grafik dia. Cantik gila kotak dia. Tebal babe. Ini antara kotak yang paling aku boleh kata antara yang mantap, premium juga. So ini adalah model kasut dia. Dia ada labeling 1 daripada 1. Kalau tengok sini 1 all the way sampai tak sure sampai berapa meter, 30 plus kot. So this one is part of dia punya labeling. Mold perfection, anti-mold sticker lah. Ini tak ada apa. Okay, thank you from XMunich Malaysia. They sent us this t-shirt. Aku excited juga semuanya. So aku akan buat performance review. This one is just unpacking dia atau unboxing. So dia punya kertas minyak dia mantap gila. So here it is, the main show, kasut brand XMunich. Gresca. Tag dia bagi aku next level lah. Diorang ni made in Espanya ataupun Sepanyol. So material diorang pun premium, memang mantap sikit. Kalau kau nak tahu material, jenis material, kau boleh tengok sini labeling ni. Ini ialah bawah ialah getah, ini ialah lambang getah, ini ialah kain, ini ialah campuran lah, rubber with campuran juga dengan kain lah. So ini macam rubber. Ada aku tengok online dia macam suede. This one is rubber. So tangan aku sangat excited. Sebenarnya dia yang minta aku buat unboxing ni cepat-cepat. So this one is macam suede ataupun ia rubber. Ia capsule type of shoe. Bagi aku sangat nice untuk kasut futsal. XMunich. So sangat nice. Dalam dia another pair. Tapak dia. Ini kalau level ni aku boleh buat basketball pun boleh ni. Setakat main futsal je kan. Sebab tapak dia, tengok tapak dia tinggi.
kapsul dia tinggi, dia tak macam kapsul futsal biasa. Memang nice. Dan labeling dia ialah X lah. Ini memang dia punya ialah satu branding yang famous lah dari mereka. So aku akan describe brand dia orang dalam video yang lain lah. This one is unboxing. Ini ialah model Gresca, XMunich Gresca, dan aku rasa dia sangat nice. So kau tengok dia punya material dia, aku boleh katakan sesuai untuk Malaysia punya cuaca lah. Rubber, kemudian sedikit sintetik ataupun ini suede lah, suede leather. Sini pun sama. So ini adalah tempat yang kita gunakan kita punya toe lah untuk sepakan lah, ataupun controlling the ball. Sepakan ataupun controlling the ball. Sini ialah kita panggil tempat material yang lebih breathable lah. So bagi aku nice, sangat nice kasut ni. Dan kau tengok dia punya midsole cup dia tinggi. Bawah dia outsole dia. Outsole dia ialah jenis bulatan-bulatan atau panggil sebagai traction pattern ni ialah berbentuk bulatan lah. Ini lebih untuk gripper lah, sebab dia dia create satu macam vacuum effect lah. Ada orang cakap ni, aku tengok tester dia selalu cakap macam tu. So dia punya midsole dia ni, walaupun dia putih kan, kalau tekan sini dia agak lembut tau. So dia agak, boleh kata agak lembut. Dan kalau kita bend dia boleh di bend. Bagi aku ia satu kasut yang tak terlampau rigid, tak terlampau keras. Midsole dia lembut ni kan, kau tekan ni lembut, belakang ni pun lembut. Walaupun nampak macam kasut macam Air Jordan kan, Air Jordan keras, kalau kau tekan ni kau takkan dapat rasa ada rubber kan. But this one is foam sebenarnya. Yang tengah ni midsole dia lembut lah kalau tekan ni. So ini adalah kasut futsal, cuma mungkin dia tak ada TPU counter kat sini, lembut. So dia boleh di bend sampai habis. Dia sangat fleksibel dan pliable lah. Material dia lembut dan pliable. So aku akan buat testing dan menggambarkan macam mana produk ni. So far aku impress lah. First look aku memang impress. Kasut ni, kalau kau cari kasut futsal, aku rasa this one is something you boleh consider lah. Very nice daripada brand XMunich.